Animal Walk, Minggu 1 bulan Julai, kelas 2 tahun. Hai, Assalamualaikum Fatih dan Aima. Jumpa lagi kita minggu ni. Ha, minggu ni kita akan belajar tentang haiwan atau animal. Haiwan apa yang Fatih dan Aima kenal? Betul. Kucing, itik, burung, singa dan banyak lagi. Kejap lagi, Teacher Farah akan bawa Fatih dan Aima untuk melihat kepelbagaian haiwan sama ada yang dibela, yang hidup secara liar atau yang diternak untuk mendapat sumber makanan. Fatih dan Aima mesti cam, kenal, sebut nama dan bunyi haiwan tersebut. Okey? Good job, Fatih dan Aima. Selesai tonton video haiwan, Fatih dan Aima boleh tonton video bagaimana senaman Animal Walk dilakukan. Tengok betul-betul senaman tersebut ya. Nanti Fatih dan Aima cuba buat senaman tu tau. Okay, let's take a look. Jom. Lembu, kau. Ayam, chicken. Kuda, horse. Duck. Kambing, good.
ayam jantan, rooster. Elephant. Elephant. Zebra. Zebra. Rhino. Rhino. Hippo. Hippo. Lion. Lion. Crocodile. Crocodile. Giraffe. Giraffe. Banyak tak haiwan yang ada? Banyak kan? Fatih dan Aima kenal haiwan yang mana? Betul. Excellent, Fatih dan Aima. Okey, sekarang jom kita lihat senaman animal walk pula. Let's go.
Ha, rasa-rasa Fateh dan Aima boleh buat? InsyaAllah boleh sebab senaman ni baik untuk kemahiran motor kasar dan halus Fateh dan Aima. Selain tu, senaman ni sangat menyeronokkan sebab pergerakannya melibatkan haiwan yang kita kenal. Jadi, Fateh dan Aima akan berimajinasi untuk beraksi seperti haiwan-haiwan yang dikenali. Seronok tak? Ha, mudah je senaman ni. Teacher Farah pun dah buat senaman ni. Fuh, berpeluh and fun. Tugasan minggu ni ialah rakam video anak-anak membuat senaman Animal Walk. Mula-mula sekali, kenalkan gambar haiwan-haiwan yang ada. Minta anak sebut nama haiwan dan bunyi haiwan jika ada. Kemudian, lakukan 4 senaman Animal Walk. Iaitu, merangkak seperti kucing. Kedua, melompat seperti katak atau arnab atau kanguru. Ketiga, menjulur seperti buaya. Dan keempat, berjalan itik. Dan siap! Selamat beraktiviti! Terima kasih. Thank you. Jumpa lagi minggu hadapan. Bye.